Auzubillahiminasyaitonirrojim Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh Alhamdulillahirrabbilalamin Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal musallin wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa salim Assalamualaikum Selamat pagi semua Alhamdulillah bertemu kita sekali lagi dalam rancangan live bersama saya Isaac Ismail di Facebook page Hartanah dan Anda okay, Setelah sekian lama saya tak kudara secara live dan uh, pagi ni kita dapat bertemu baliklah. lah okay? dan saya pasti ramai di antara kita yang mungkin orang uh, kata apa Uh, sedang sibuk eh, menjalankan uh, urusan seharian eh, sebagai seorang perunding hartanah dan saya percaya juga ramai di antara kita yang uh, apa tu dah mula apa tu uh, bekerja eh, balik ke pejabat dan sebagainya termasuklah saya eh. sebab tu saya tak dapat nak kudara secara live setiap hari uh, dan uh, di kesempatan ni saya ambil uh, peluang itulah untuk berjumpa dengan sahabat-sahabat semua uh, dan saya dah war-warkan pagi tadi, awal-awal pagi lepas subuh tadi saya dah beritahu dah okay, pagi ni insyaAllah saya akan kudara secara live dan saya mengharapkan agar rakan-rakan semua bolehlah bersama-sama dengan saya eh untuk Aa, kita berkongsi pendapat eh, untuk kita berkongsi pandangan eh, berkenaan dengan apa yang saya ingin kongsikan pada pagi ini eh, topik yang akan saya apa tu sharekan kepada tuan-tuan puan-puan semua adalah berkenaan bersekutu bertambah mutu Ha, so kalau nampak dekat banner yang saya tulis kat apa tu bawah saya ni eh, yang tuan-tuan puan-puan nampak bawah ni bersekutu bertambah mutu. Jadi apa yang saya masukkan dengan bersekutu bertambah mutu tu kejap lagi saya akan kongsikan kepada tuan-tuan puan-puan semua. Okay? Jadi siapa yang dah join tu macam biasalah kita minta tolong eh, kenalkan diri, bagi salam eh. Ucaplah selamat pagi dan sebagainya Untuk saya tahulah yang anda dah uh, join kita bersama-sama pada pagi ni okay. Dan siapa yang dah join tu, saya mengharapkanlah agar anda boleh tolong kongsikan eh, rancangan live ni kepada rakan-rakan yang lain yang eh, kita tarik seramai mana yang boleh untuk join kita bersama-sama pada pagi ni, insyaAllah. Okay, so tekan button share, eh, sharekan rancangan live ni kepada rakan-rakan anda, insyaAllah. Okay, so kita tunggu sekejap, lebih kurang dalam uh, dua 2 minit lah kot eh. 2 minit sebelum saya mulakan secara officialnya rancangan live kita pada pagi ni. Eh, sementara kita nak tunggu rakan-rakan yang lain masuk tu, okay, tuan-tuan perempuan, -tuan bantulah saya kongsikan. Eh. Kongsikan rancangan live ni kepada rakan-rakan yang lain. InsyaAllah. Right. Okey saya nampak ada beberapa nama di situ. Tuan Sahar Yusof. Okey cikgu Sahar dah masuk. Terima kasih cikgu Sahar. Okey. Sahabat saya daripada Johor Bahru. Okey. Terima kasih cikgu. Eh, kalau boleh cikgu tolong kongsikan cikgu. eh bagi ramai lagi yang join kongsikanlah dekat aa, wall cikgu ke eh aa, lepas tu nampak nama Ustaz Nazri Assalamualaikum Ustaz Nazri apa khabar Ustaz Okay saya dah ada kat pejabat ni Ustaz Kalau Ustaz ada senang bolehlah datang kat pejabat saya eh Atas Maiden ni je ha, Dekat je dengan rumah Ustaz tu kan nah, Kalau ada masa kalau nak sembang-sembang tu beritahu je eh, InsyaAllah kita boleh apa ni jumpa dekat pejabat saya eh Okay siapa lagi dah join ni Okay saya nampak ada lebih kurang 4, 4, orang kat sini yang dah join Tapi saya tak tahu yang 4 orang ni siapa Oh dah bertambah jadi 6 orang dah. Okey terima kasih banyak-banyak Siapa yang dah join ni tolong kongsikan rancangan live ni Share kan eh tekan button share tu Eh Dan kita tarik sama mana lagi rakan-rakan yang Apa ni ada di luar sana tu untuk join kita bersama lah Eh maklumlah dah lama saya tak kodaris secara live kan eh So bila kita dapat kudari secara live ni kita rasa macam uh, Agak uh, apa tu uh, Energetik sikit lah berbanding dengan sebelum-sebelum ni Okey uh, walaupun kita masih lagi dalam tempoh perintah kawalan pergerakan Uh, alhamdulillah kita apa tu diberikan kelonggaran untuk uh, menjalankan urusan seharian kita eh dan uh, kita dah pun uh, mula bekerja daripada minggu lepas dan saya sendiri pun dah mula sibuk dah start minggu lepas alhamdulillah eh orang kata apa kerja yang masuk tu tak putus uh, dan dan uh, tahniah saya ucapkanlah kepada sahabat-sahabat Ren yang dah berjaya uh, close uh, deal masing-masing uh, dan mana yang dah refer case pada saya tu terima kasih banyak-banyak eh tahniah saya ucapkan kepada anda dan insyaAllah saya cuba memikul tanggungjawab tersebut dengan baik dan uh, saya akan laksanakanlah apa yang uh, apa itu terbaik untuk untuk uh, tuan-tuan perempuan -tuan semua. Eh, uh, mana SMP yang tengah draft tu kita akan cuba segerakan eh, sebab sekarang ni untuk pengetahuan semua, okay, just of the record lah eh, kita cerita lah eh. apa uh, tu perkembangan terkini yang ada sekarang ni. Eh banyak pejabat tanah yang mengamalkan uh, kata apa uh, kaedah uh, especially dekat pejabat tanah uh, Negeri Selangor Eh, di PTG Shah Alam khususnya eh, dia mengamalkan kaedah gunakan dipanggil uh, dia panggil apa tu kotak eh, dia, uh, dia ada macam uh, box eh. dia sediakan box di luar pejabat tanah jadi runner ni bila nak berurusan dia perlu masukkan dokumen contoh kita nak buat peserahan pindah milik lah sebagai contoh kan eh, nak buat peserahan pindah milik kita masukkan semua dokumen tu di dalam satu envelope eh, so envelope tu kita perlu masukkan dalam kotak Ha, so bila dah masukkan dalam kotak tu ada borang yang kita perlu isi so bila kita dah isi borang tersebut kita apa tu akan pergi buat bayaran eh, buat bayaran di kaunter apa tu uh, bayaran so bila dah buat bayaran nanti apa tu pejabat tanah akan keluarkan resit eh, dia panggil resit apa tu pendaftaran lah eh, resit pendaftaran bayaran tersebut so bila dah buat uh, bayaran pendaftaran uh, kita kena tunggu pula pejabat tanah email kan ha, sebab bila dah masukkan dalam kotak dah masukkan dalam box tadi tu pejabat tanah tak terus proses and eh, dia akan collect dokumen daripada box tersebut aa, baru dia akan periksa dokumen-dokumen yang dah dimasukkan eh, and setelah, setelah tu barulah orang kata apa dia akan keluarkan aa, apa tu aa, confirmation eh aa, ataupun aa, aa, penerimaan dokumen tersebut eh melalui email. Aa, jadi macam sekarang ni pun land search pun kita terpaksa buat macam tu. Eh, land search terpaksa buat. Kalau dulu kita pergi pejabat tanah, pagi kita pergi pejabat tanah, tengah hari kita dah dapat land search dah. Ha, tapi sekarang ni disebabkan uh, ramai sangat eh, urusan untuk apa ni pindah milik dan apa tu macam-macam urusan lagi lah yang kita nak buat kat pejabat tanah tu. Jadi apa yang pendekatan yang dibuat dia minta runner-runner ni untuk uh, letakkan uh, urusan perserahan tu dalam uh, apa tu kotak yang disediakan lah. Ha, jadi dari situ barulah kita boleh uh, kata apa uh, daftarkan melalui apa ni bayaran yang kita buat di kaunter ha, dan selepas tu Jabatan akan proses eh, proses uh, apa tu, pindah milik ataupun uh, perserahan yang dah didaftarkan tadi tu eh, dan uh, dia akan emailkan. Kalau misalnya kata dokumen tu ada yang tak lengkap dan sebagainya, reject dan sebagainya, dia akan emailkan kepada kami eh, peguam-peguam yang uh, berurusan tadi tu uh, dan uh, mereka akan maklumkanlah kalau dokumen tu lengkap dan di, dah diterima uh, barulah risik perserahan tu boleh kami printkan. Uh, so style dia macam tu pula sekarang ni dan tempoh PKPB macam tu pula eh. Okay so uh, macam format berita uh, itulah lebih kuat <laughs> macam tengok berita pula kan. Okay waalaikumsalam tu Haji Wahab. Okay terima kasih eh siapa-siapa yang dah join ni. Eh? Siapa yang dah join tapi masih lagi belum apa ni sharekan tu tolonglah sharekan. Eh? Baru ada empat orang je yang tengok ni. Tak ramai lagi yang tengok kan. ni. Eh? Okay. Apa sebenarnya yang saya nak kongsikan pada tuan-tuan puan pada pagi ni eh. Topik yang kita nak sharekan tu macam yang saya dah tulis tu. Bersekutu bertambah mutu okay so nanti saya akan uh, apa tu ada slide yang saya dah sediakan. Okey nanti tuan-tuan puan-puan boleh tengok slide yang saya dah sediakan ni. Okey, bismillahirrahmanirrahim. Okey, so kita mulakanlah eh. Kita punya perkongsian pada pagi ni berkenaan dengan bersekutu bertambah mutu. Okey. Ha, platform yang saya gunakan ni untuk mungkinlah bagi anda yang mungkin tak berapa familiar dengan platform ni, platform ni kita namakan dia sebagai StreamYard eh. Ha, so dia platform percuma je. Eh siapa-siapa yang nak gunakan StreamYard ni boleh masuk ke StreamYard Uh, StreamYard.com kata yeah. tak silap saya. StreamYard.com yeah. Boleh tengok dalam StreamYard yeah. tu, kita boleh gunakan StreamYard ni secara percuma uh, tapi features yang secara percuma ni agak terhad lah. Uh, jadi kalau tuan-tuan perempuan ingin gunakan features yang penuh, tuan-tuan perempuan perlu bayar kepada StreamYard. Yeah. Yeah. Tapi kalau yeah. macam setakat saya nak buat presentation dan sebagainya yeah. Yeah. untuk buat FB live pada pagi ni, saya gunakan StreamYard ni yang ni yeah. percuma je platform tu. Yeah. Jadi um, boleh uh, pilih lah sama ada nak guna yang percuma ataupun nak guna yang berbayar. Yang berbayar tu kalau tak silap saya lebih kurang $20 satu uh, $20 dolar satu bulan. Ha, so dia kira per month eh. Dan bayaran tu boleh dibayar secara orang kata apa yearly. Kalau yearly dia ada bagi diskaun lagi. Eh, kalau misalnya kita nak dapat murah tu kita bayar secara yearly lah. Ha, tapi kalau kita nak guna kadang-kadang tu kita bayar monthly je lah kan. So satu bulan cost minimum dia adalah $20. Uh, ha, $20 eh. $20 bukan $20. Uh, jadi kalau tuan-tuan perempuan nak gunakan yang percuma macam yang saya tengah gunakan sekarang ni yang percuma je eh, tak perlu nak bayar apa-apa lah eh, tapi dia ada kelemahan-kelemahan dia lah eh. Uh, contoh macam logo logo powered by StreamYard ni dia terkeluar lah kat tepi ni kan eh, tapi tak apalah setakat logo tu je kan eh. Uh, jadi saya baru first time nak guna ni secara kata apa live eh. jadi tuan-tuan perempuan mungkin boleh uh, komen lah kalau suka dengan penggunaan StreamYard ni tuan-tuan perempuan boleh letakkan uh, di ruangan komen tu okey coach eh. Uh, kalau rasa macam tak berapa gemar apa tu Srimbiat punya apa uh, platform ni mungkin tuan-tuan puan-puan boleh uh, komen juga tak berapa gemar lah kot eh. Okay so nanti kita boleh tambah baik lah tengok apa yang kita boleh ubah di situ eh. Okay jadi setakat ni suara saya boleh dengar jelas, dengan jelas ke? Ataupun berdengung ke? Eh? Uh, terlebih idram ke eh? So kalau berdengung ke apa ke tolong beritahu dengan saya eh. Okay so nanti saya cuba adjust volume dan sebagainya lah. Mic ni ada kat betul-betul kat bawah apa ni tengkuk saya ni eh. Kalau kalau misalnya kata ada suara-suara yang tak berapa jelas ataupun berdengung tu tolong komenkan di ruangan komen. Itu saya cuba adjust sikit eh. Okay so kita teruskan dengan slide kita. Okay apa yang saya nak ceritakan pada tuan-tuan perempuan pada pagi ni. Okay. saya, saya fokuskan penerangan saya ni sebenarnya eh, untuk sahabat-sahabat pejuang hartanah lah untuk ren-ren yang ada di luar sana eh. so kita orang kata sebab tu saya cakap eh, tolong kongsikan eh, tolong kongsikan rancangan live ni supaya lebih ramai lagi sahabat-sahabat ren boleh join eh. sebab pagi ni apa yang saya nak kongsikan ni adalah perkara yang sangat-sangat menarik eh. sangat menarik dan tak pernah dibuat dia orang ha, okay. apa yang menarik tu nanti kejap lagi saya akan kongsikan lah eh. ok So sekarang ni tuan-tuan perempuan, eh, kalau kita tengok sebenarnya kat luar sana tu eh, especially untuk rakan-rakan perundingan tanah eh, rent-rent yang ada di luar sana eh, ada lebih kurang 40,000 orang eh, rent yang berdaftar ini pun saya just petik berdasarkan kepada apa yang saya dengar eh, perkongsian daripada kebanyakan uh, kata apa, uh, industry player lah eh, daripada principal prinsipal yang berpengalaman eh. jadi saya dengar perkongsian daripada mereka mereka uh, menceritakan lebih kurang dalam 40,000 dah eh, 40,000 rent yang berdaftar dengan lembaga Okay, lembaga penilai pentaksir ejen hartanah dan pengurus harta eh. Okay, jadi daripada RM40,000 ni sebenarnya separuh je lah yang aktif. Ha, yang RM40,000 ni kalau kata separuh mungkin dalam RM20,000 lah 20000 je yang aktif. Eh, yang lain-lain ni mungkin tak begitu aktif lah. Eh. Dan kebanyakan daripada uh, ni rent yang ada di luar sana tu eh, mereka bergerak secara solo. Ha, maksud solo kat situ maknanya dia cari listing sendiri, eh, listing untuk dijual ataupun nak disewakan tu, eh, listing daripada owner tu dia cari sendiri. Eh, dan ada juga yang uh, kata apa uh, cari prospek buyer pun sendiri. Eh, maknanya dia tak bekerjasama ataupun tak menjalankan co-broking eh, ataupun COA dengan ejen-ejen hartanah yang lain. Eh. Uh, jadi apa tu um, bila kita bergerak secara solo ni eh, kita boleh uh, uh, apa tu nampak lah sebenarnya kita punya momentum tu mungkin agak slow sikit lah. Uh, kan eh so bila kita apa uh, ni bekerjasama dengan orang lain eh setidaknya bila kita uh, kata dapat listing tu kita sharekan dengan kawan-kawan yang lain tu mungkin lebih mudah untuk kita eh dapatkan prospek buyer eh uh, so mungkin tindakan ni ataupun uh, approach yang dah dibuat ni eh bergerak secara solo ni kalau tuan-tuan perempuan dah melalui fasa orang kata apa uh, menjadi seorang rent yang bergerak secara solo dan tuan-tuan perempuan -tuan -tuan dah ada pengalaman tu, jadi mungkin tuan-tuan boleh kongsikan dalam ruangan komen eh, uh, adakah apa yang saya sampaikan tu betul ataupun sebaliknya. Uh, okay. Jadi bagi saya sebenarnya untuk menjadi seorang ren yang berjaya, kita tak boleh bergerak secara solo. Kita kena bergerak secara berjemaah. Uh, macam jemaah tabligh, kan? kalau kita nak jemput orang, eh, kita nak tarbiah orang, kita nak ajak orang pergi ke masjid dan sebagainya, kalau kita datang seorang-seorang, eh mungkin dia punya orang kata apa impact dia tu tak berapa kuat sangatlah eh tapi macam jemaah tabligh buat eh dia datang ramai ramai segerombolan mungkin dalam 4 5 orang kan eh pergi tarbiah rumah ke rumah kan kita tabligh menyampaikan kepada orang-orang yang ada eh secara berjemaah eh, jadi bila buat berjemaah tu mungkin impact dia tu lebih kuatlah kan eh ah, sebab tu bila saya cakap eh berkenaan dengan uh, anda tuan-tuan puan-puan sebagai seorang pejuang hak tanah ni bila anda bergerak secara solo Eh, jadi mungkin agak sukar untuk anda menyampaikan apa yang anda ingin sampaikan tu eh, dan mungkin dari segi impact ni tu agak kurang berbanding kalau anda bergerak secara berjemaah. Okey, ha, so bergerak secara berjemaah tu macam mana nanti kejap lagi saya akan kongsikan kepada tuan-tuan puan-puan semua lah. Okay? okay. Dan ada juga REN eh, yang menjalinkan kerjasama eh, menjalinkan kerjasama dengan rakan-rakan REN di dalam agensi dia sendiri eh, Ha, contohlah katalah ABC Sdn Berhad. eh agensi dia ABC Sdn Berhad. jadi dia menjalinkan kerjasama dengan rakan-rakan agensi dia. Ha, katalah dalam agensi itu ada 30 orang rent. Ha, jadi sambil-sambil dia apa tu nak dapatkan listing, okay, dia dah dapatkan listing tu dia sharekan dengan rakan-rakan agensi yang samalah. Ah ha, jadi 30 orang ni tolong bantu untuk eh blast ataupun iklankan hartanah yang dia ada. Ha, dan bila ada sesiapa yang berjaya dapatkan prospect buyer, jadi prospect buyer yang dah di, apa ni rakan tu dapat dapat Uh, tarik tadi tu eh, dia akan bawa pergi jub, berjumpa dengan uh, apa tu Ren yang uh, pegang listing tadi tu eh, dan mereka buat co-broking sesama agensi lah kan eh uh, dan ada juga yang mana uh, Ren Ren ni dia bekerjasama dengan agensi lain uh, so bila buat dengan agensi lain ni uh, yang mana uh, kita ada prosedur tertentu lah kan eh? so tuan-tuan perempuan sebagai rent mungkin lebih arif eh ada prosedur tertentu yang kita boleh eh, guna pakai yang kita boleh gunakan uh, borang uh, co-broking dan sebagainya uh, untuk memastikan bahawa kita punya komisen tu eh dapat dikongsi bersama lah yang eh, tidak ada apa-apa masalah di antara penjual uh, dan juga apa ni ejen penjual dan juga ejen pembeli tadi kan eh so bila kita buat co-broking tu kita kena pastikan eh co-broking punya orang kata apa uh, prosedur tu di eh, guna pakai dan uh, kita dapat orang uh, kata apa Uh, menyelamatkan diri kita lah daripada mungkin tertipu dan tak menyaya di situ kan eh uh, jadi bila kita nak buat co-broking kena pastikan eh co-broking punya prosedur kita amalkan eh dengan uh, apa tu bijak eh dan kita ni perlu pastikan pastikanlah eh rakan yang kita buat co-broking tadi tu especially daripada agensi lain tu eh adalah orang yang jujur dan amanah eh okay. so setakat ni memang apa yang saya ingin sampaikan dalam uh, slide saya ni eh untuk slide yang ni saya nak beritahu kat sini lah. Kalau tuan-tuan puan-puan bergerak secara solo mungkin impact untuk jual eh untuk jual hartanah yang ada tu agak susah sikitlah kan eh agak agak sukar sikit kalau kita berbanding kalau kita dapat eh bergerak secara berjemaah eh kita kumpulkan rakan-rakan uh, yang ada dan kita paskan listing yang kita ada tu untuk mereka sama-sama bantu kan eh untuk mereka sama-sama bantu untuk jualkan eh. Okey um, Okay, saya tengok siapa-siapa yang dah join ni. Okay, nampak likes dah ada. Eh, Tuan Ahmad Fakarudin. Oh, Tuan Ahmad Fakarudin pun ada eh. Oh, okay. Terima kasih eh. Terima kasih. <laughs> Isham, uh, Tuan Isham Is ada eh. Okay, Waalaikumsalam Tuan uh, Fak Fakarudin eh. Uh, so, uh, doktor kawan sahabat saya ni. Doktor Hashimi pun ada eh. Zul Hashimi. Okay, uh, Syafiq Izwan pun ada. Okay, terima kasih banyak-banyak kepada siapa-siapa yang dah join. Okay, minta tolong eh. Tolong kongsikan rancangan live ni. Tarik lagi ramai-ramai join eh. Okay, so kita teruskan dengan slide saya yang yang berikutnya. Okay, so medium pengiklanan yang digunakan oleh RAN. Okay, so mungkin tuan-tuan perempuan pun dah biasa tengok lah eh. Dan saya pun dah biasa kongsikan dalam rancangan live saya sebelum-sebelum ni. Okay, bila kita cerita pasal medium pengiklanan ni tak lari daripada dua. Eh, cara lah. Eh, yang cara yang pertama yang kita panggil sebagai offline marketing. Eh, dan cara yang kedua kita panggil sebagai online marketing. Okay, jadi RAN nak berjaya, nak dapatkan uh, prospect prospek buyer, tak boleh tidak dia kena jalan dua-dua sekali. Uh, ha, dia kena jalan dua, dua sekali. Offline kena jalan, online pun kena jalan. Eh? So bila dia jalankan offline sahaja, dia tak jalankan online jadi mungkin impact dia tu, keberkesanan dia tu agak kurang sikit lah. Eh. Jadi dia kena jalankan dua, -dua sekali. Eh? Offline, apa yang dia kena buat? Eh? Marketing macam contohnya buat banner. Eh? Banner gantung dekat depan ni pintu pagar rumah. Kan eh? So apa ni, banner gantung dekat tepi jalan eh, buat banting dan sebagainya kan eh, so ada juga Ren yang mengamalkan uh, cara apa tu gunakan flyers eh, flyers kan? macam sahabat-sahabat yang gunakan flyers ni eh, dia edarkan flyers tersebut masukkanlah dalam postbox eh, letakkan di dalam surat khabar macam-macam cara lah nak edarkan flyers ni kan letak dekat wiper kereta eh. dan ada juga yang menjalankan uh, kata apa cold call callings uh, ha, cold call callings ni mungkin yang apa ni old timer-old timer selalu amalkan lah eh. So bila buat, buat cold call calling ni, dia apa ni gunakan uh, telefon dan eh, dia akan uh, buat panggilan telefon kepada mana-mana prospek buyer yang dia ada dalam database lah. Eh, so bila buat cold call calling ni mungkin uh, impact dia tu um, agak kurang sikit eh, berbanding dengan kalau kita buat approach secara orang, kata apa, uh, orang yang kita dah biasa kenal eh, sebab cold call calling ni kita call orang yang kita tak kenal kan so mungkin ada yang kena bakul sampah kan ada yang kena maki dan sebagainya kan jadi tapi itulah antara traditional approach ataupun offline marketing approach yang Aaron eh, biasa amalkan okay itu untuk offline okay yang kedua kita buat juga cara apa ni online eh okay so cara online ni macam sekarang ni lah eh so kebanyakan Aaron pun dah ada Facebook page eh dah ada personal account eh ada ada akaun Instagram, ada ada akaun YouTube eh. Jadi bagi mereka yang menggunakan online marketing ni, biasanya mereka akan letakkan listing yang ada eh, di dalam Facebook page mereka, di dalam apa tu wall apa ni personal account mereka. Dan ada juga yang menggunakan website. so website marketing ni letaklah dalam Mudah.my, letak dalam, mudah dalam iProperty, dalam h Property. Eh jadi um, apa tu ada yang apa ni dikenakan bayaran-bayaran tertentu eh, ada yang dapat secara percuma. Eh, jadi tuan-tuan perempuan -tuan, um, apa ni biasa menggunakan dua medium ni lah eh secara offline dan juga secara online ha, dan perkara ni dah menjadi satu kelaziman. Eh, bagi mereka yang masih lagi tak menggunakan medium online ni tadi eh mungkin anda dalam situasi yang ketinggalan berbanding dengan pesaing-pesaing anda kan okay, jadi banyak kali dah berbuih dalam mulut saya duk cerita pasal online marketing ni macam mana cara nak buat engagement macam mana nak buat copywriting dan sebagainya yang boleh tengok balik dalam posting-posting saya sebelum ni eh, apa yang Tuan-Tuan puan Wajar lakukan eh, untuk dapatkan eh, uh, dipanggil uh, engagement di kalangan prospek-prospek uh, anda dan uh, apa yang tuan-tuan perempuan perlu lakukan untuk uh, apa tu, membuat copywriting yang padu dan sebagainya semua dah saya kongsikan sebelum ni, boleh tengok balik saya punya posting yang uh, terdahulu dalam uh, apa tu rancangan live saya pun saya ada ceritakan tentang perkara yang samalah eh? Okay, so kebanyakannya lah eh, kalau kita tengok sekarang ni kebanyakannya menggunakan kedua-dua platform eh, iaitu offline dan juga online marketing Okay, right so apa yang saya nak ceritakan daripada situ sebenarnya okay. So kita tengok slide yang seterusnya ni. Eh? Keberkesanan pengiklanan. Okay. So tuan-tuan dan -tuan puan dah buat offline marketing. Tuan-tuan dan -tuan puan dah pun buat online marketing. Dua-dua dah jalan. Okay. Jadi persoalannya sekarang keberkesanan pengiklanan tu macam mana? Eh? Okay. So mungkin berkesan mungkin tak berkesan. Eh? So ada yang dah berjaya Alhamdulillah. Ada juga yang tak berjaya Na'uzubillah. Eh? Jadi mana satu sebenarnya yang tuan-tuan puan uh, perlu uh, apa tu tekankan. Eh? So daripada pengalaman dan pengamatan tuan-tuan perempuan -tuan, semua ya, tuan-tuan perempuan -tuan dah ada pengalaman jalankan online marketing ada yang mungkin dah advance gunakan Facebook Ads ya, sebagai contoh gunakan FB Ads ya, untuk marketing okay. jadi daripada apa yang tuan-tuan perempuan -tuan dah jalankan tu ya, uh, persoalannya sekarang ni setakat mana keberkesanannya okay. so jika kita katalah kita tuan-tuan perempuan ada fanpage ya, ada, ada Facebook fanpage ya, ataupun ada Instagram eh ya, Persoalan yang selalu bermain di fikiran kita semua ni, okay, jika kita gunakan FB, eh, ia bergantung kepada jumlah eh, followers yang ada di dalam Facebook page tersebut ataupun jumlah friend, friend list yang kita ada dalam eh, uh, kita punya personal account tu. Kan? Eh? So, bagi kita, tanggapan kita dan kita sendiri sedia maklum, eh, lagi ramai fan yang follow kita, eh, maka iklan kita tu lagi ramai yang teng, apa ni akan nampak lah, yang akan tengok. Eh, betul ke betul? Eh? So, semua orang berpandangan macam tu. Okay, dan semua orang berasakan bahawa eh, bila kita mempunyai uh, account Facebook page, eh, Facebook page yang mempunyai followers yang ramai, eh, setidak-tidaknya itu eh, menggambarkan bahawa Facebook page kita ni berjaya. Ataupun Facebook page kita ni dah boleh menarik perhatian ramai orang. Nah, jadi bila kita buat iklan, eh, bila kita letakkan kita punya iklan di dalam Facebook page tersebut, eh, setidak-tidaknya ramai yang akan nampak iklan tersebutlah. Okey betul ke betul eh? So saya harap apa ni semua faham dan saya rasa semua jawapannya sama je. Eh memang semua mengaku eh dan semua percaya bahawa Facebook page yang mempunyai followers yang ramai eh yang mempunyai likers yang ramai eh boleh menarik perhatian lebih ramai orang. Ha boleh menarik perhatian lebih ramai orang dan boleh apa tu membuatkan iklan ataupun posting yang diletakkan di dalam Facebook page mereka eh dapat dilihat oleh lebih ramai orang. Kan? Okey? Ha so um, Mungkin ada yang tak bersetuju. Okey, so, saya tak nafikanlah kan, eh. Ah ha, jadi bagi siapa-siapa yang tak bersetuju tu mungkin uh, anda boleh uh, letakkan di ruangan komen eh, kenapa anda tak bersetuju dengan kenyataan saya. Tapi pada dasarnya saya rasa semua orang akan berfikir sama macam saya. Eh bila fan page kita ramai orang ah, barulah ramai orang yang akan nampak iklan yang kita letakkan ataupun posting yang kita letakkan dalam fan page tersebut kan eh kalau tak ramai kalau setakat followers dalam 1000 orang ke ataupun beberapa ratus orang ke mungkin tak ramailah yang boleh nampak kan iklan yang kita letakkan di dalam uh, apa tu page tersebut eh sama juga dalam personal account eh personal account kita punya maksimum limit untuk dapatkan friend tu adalah 5000 orang eh jadi kalau katalah 5000 orang terhad setakat 5000 tu lah yang akan nampak apa yang kita postkan. Eh? Ha, dan sebenarnya bukan semua yang dah like ataupun dah follow kita ataupun dah jadi friend kita akan nampak posting yang kita buat di dalam page kita. Eh, kalau kita tak, eh, uh, kata apa, uh, membuat sesuatu eh, untuk mem, apa ni, menyebabkan posting kita tu eh, engaging. Ha, so, tuan-tuan puan-puan perasan tak? Eh, kalau katalah tuan-tuan puan-puan -tuan letakkan posting eh, di dalam fanpage ataupun diletakkan di dalam uh, personal account, eh, ada di kalangan uh, followers ataupun rakan-rakan kita yang tertentu sahaja yang akan komen ataupun yang akan like. Ha, sebab apa mereka yang selalu komen dan mereka yang selalu like ni lah yang akan nampak, eh, posting tuan-tuan perempuan buat tu lalu lalang di wall mereka. Ha, yang yang, apa ni, yang mereka akan nampak setiap hari tu, Okay, kalau katalah tuan-tuan perempuan, -tuan -tuan, cuba eh, cuba buat benda ni eh, buat eksperimen ni sikit. Tuan-tuan perempuan -tuan -tuan, ada kawan yang mungkin dah lama tuan-tuan perempuan -tuan -tuan, tak nampak appear dalam eh, wall tuan-tuan perempuan -tuan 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 semua. Okay, uh, cuba check sama ada dia masih lagi friend ataupun tidak. Okay, kalau katalah tuan-tuan perempuan -tuan, dah lama tak nampak dia, tuan-tuan perempuan -tuan -tuan risau lah kata eh, apa salah mamat ni dah lama aku tak nampak kan eh. Uh, so, bila kita check, tengok okay, memang betul dia masih lagi friend dengan kita. Eh, tapi kita pelik. Kenapa? Eh, sejak mungkin beberapa bulan yang kebelakangan ni kita tak nampak pun dia like ataupun komen kita punya post. Kan ataupun uh, apa tu apa yang kita letakkan di dalam kita punya wall lah kan. Okey, sebabnya eh sebabnya Facebook dah buat eh pendekatan yang mana orang yang selalu nampak kita punya posting itu sebenarnya adalah orang yang selalu engage dengan kita punya eh, posting tersebut. Kalau dia nampak posting kita tapi dia tak engage dengan kita sama ada dia tak tekan button like ke ataupun dia tak komen ke eh makanya Facebook akan anggap bahawa orang ni dia tak berminat dengan apa yang kita postkan. Ha, itu sebenarnya hakikatnya. Eh, okay so tuan-tuan perempuan eh, perlu faham. Eh, bila kita buat sesuatu posting di dalam fanpage ataupun di dalam personal account kita eh, tak semua orang yang ada dalam friend list kita ataupun orang yang menjadi followers kita akan nampak iklan tu kecuali kalau orang tu adalah orang yang memang selalu eh, tekan like eh, ataupun orang yang selalu letakkan komen mereka di dalam posting-posting kita buat. Nah, itu hakikat. Okay, so sekarang dah tahu eh. Okay, alright. Um, jadi, okay, berbalik kepada apa yang saya ceritakan dalam kita punya slide ni tadi. Eh. So bila kita buat uh, posting dalam uh, apa tu uh, wall kita ataupun di dalam uh, kita punya fan page eh kita kena pastikanlah posting yang kita buat tu adalah posting yang engagement tinggi eh yang boleh engage orang dengan baik eh jadi kena belajarlah cara copywriting macam mana eh apa yang boleh menarik perhatian prospek dan sebagainya eh so boleh scroll balik apa yang saya dah kongsikan sebelum-sebelum ni dalam uh, apa tu rancangan live saya dalam posting-posting saya pun saya ada ceritakan eh macam mana nak buat satu-satu posting tu menjadi engaging yang boleh menarik perhatian prospek. Eh? Okay. So kita kalau kita gunakan website pula, katalah kita gunakan mudah.my. Eh? Kalau mudah.my ni biasanya kalau kita letakkan, pagi kita letakkan satu iklan. Eh? Kalau petang kita cari balik iklan tu mungkin tak jumpa dah. Ataupun kalau jumpa pun kat bawah-bawah sekali kan. Ha, jadi Um, apa tu masalah yang sama berlaku lah eh acap kali selalunya kita tengoklah dalam mudah ke dalam i property ke eh kalau kita tak buat bayar yang premium account dan sebagainya eh kita terpaksa akur lah dengan uh, apa tu masalah yang mana posting yang kita buat tu iklan yang kita letakkan tu pagi kita letakkan mungkin petang ataupun uh, dalam beberapa jam dah tak jumpa lagi dah dah, dah jatuh kat bawah-bawah bawah dah eh sebab orang lain dah push iklan dia orang naik ke atas kan eh Ha, jadi itulah hakikatnya bila kita letakkan di dalam eh, mudah ataupun di dalam mana-mana website lah. Eh. So, berbalik pada persoalan utama dia keberkesanan pengiklanan tadi. Eh. Adakah apa yang kita buat tu berkesan ataupun tidak? Kan? Ha, jadi kena tanya diri sendiri lah. Eh. Okay, ha, sekejap saya tengok uh, ada beberapa komen ni. Saya baca sekejap eh. Okay, Muhammad Azhar, Tuan Azhar, Waalaikumsalam. Okay, uh, Tuan Suhaimi, Waalaikumsalam Tuan Suhaimi. Uh, okay, Nur Afiq, eh. salam Tuan. Macam mana kira late interest untuk 90% baki kalau lambat bayar pada Tuan Rumah yang 8% tu? Oh, ini dah luar topik ni Afiq. Nanti saya kongsikan kemudian, eh. saya habiskan slide. Ni. Ini cerita apa terus tergejah ni namanya ni. Saya eh, terus tanya komen nombor tentang, tentang saya live kan. Eh? Terus tanya komen benda-benda yang di luar daripada topik. Tak apa eh nanti saya akan ceritakan sekejap lagi. Ataupun apa ni mungkin Rafiq boleh ambil nombor telefon saya 0126550685 eh WhatsApp saya. Eh WhatsApp saya. Jadi dalam rancangan live saya, saya ada topik-topik tertentu yang saya kongsikan eh. Ha nah, jadi kalau katalah persoalan tu di luar daripada topik yang saya kongsikan tu lambat sikit lah saya nak jawab eh. Tunggu saya jawab kemudian ataupun mungkin boleh whatsapp dengan saya lah. Eh. Alright eh. Minta maaf you Alright. So kita tengok slide saya yang sekarang ni. Eh. Impian saya. Eh. Tuan-tuan perempuan -tuan -tuan, daripada awal tahun hari tu saya dah kongsikan. Ini sebenarnya impian saya dalam tahun 2020 ni. Eh. Sebenarnya saya nak melahirkan eh. Sekurang-kurangnya seribu pejuang hartanah. Eh. Tuan-tuan perempuan -tuan -tuan semua sebagai seorang pejuang hartanah. Saya nak kalau boleh lah eh. Saya nak pegang eh saya nak pegang saya nak uh, bukan pegang-pegang itu bukan eh saya nak pegang hati tuan-tuan tu, puan-puan semua eh untuk turut berserta, apa ni sama berserta dengan saya eh turut bersama-sama dengan saya eh dalam membantu eh 100,000 pemilik ataupun 100,000 bakal pembeli rumah pertama dalam tahun 2020 ni okey jadi itu impian saya eh untuk tahun 2020 ni banyak yang saya dah orang kata apa nampak eh sekarang ni potential untuk saya approach Eh, saya approach 100,000 orang secara direct tu memang agak mustahil. Eh, kalau saya nak bantu eh, 100,000 orang dalam masa yang singkat macam ni, eh, memang agak mustahil. Tapi untuk saya approach 1,000 orang pejuang hartanah eh, yang memang kerja mereka adalah berjual beli eh, ataupun uh, mendapatkan prospek uh, uh, peni, penjual dan juga prospek pembeli hartanah, yang tu tak mustahil. Eh. Ha, jadi sekarang ni sebenarnya mission saya untuk tahun 2020 ni saya nak pastikan yang saya dah boleh bantu ser, seribu orang eh, peruding hartanah ataupun yang kita gelarkan sebagai pejuang hartanah dan bila saya dah bantu mereka eh, saya nak eh, mereka pula bantu eh, mereka dapat membantu seratus ribu bakal pembeli hartanah yang pertama pada tahun ni ha, okay. jadi niat saya sebenarnya saya nak kalau boleh nak nampak eh, di hujung tahun 2020 ni sekurang-kurangnya ada 100,000 orang yang saya dah bantu untuk mereka dapatkan tanah pertama mereka. Okay, jadi saya minta tolong tuan-tuan perempuan, eh, sahabat-sahabat semua tolong aminkan apa ni, ni, doa saya ni eh, dan apa ni kalau boleh tolong doakan lah eh, supaya eh, apa yang saya hajatkan ni tercapai. Okay? Ha, jadi mungkin ada sahabat-sahabat di luar sana yang dah nampak eh, apa ni pendekatan yang kita buat ni approach yang saya buat eh bila saya kata nak melahirkan eh nak melahirkan pejuang hartanah ni approach yang saya buat tu saya lebih memberi perkongsian ataupun saya lebih bagi apa ni dalam bentuk sharing. Okay, jadi sharing yang saya buat seperti mana tuan-tuan puan-puan -tuan tahu eh sepanjang tempoh PKP uh, yang sudah ni sampai ke ke hari ni eh setiap hari saya akan bagi perkongsian eh saya akan bagi inputs dalam rancangan live saya eh, dalam uh, apa tu uh, penulisan penulisan saya eh di wall-wall saya semua tu sebagai satu pendekatan untuk saya berkongsi ilmu dan berkongsi maklumat. Eh? jadi secara tidak langsung eh, bila saya berkongsi dengan tuan-tuan semua, tuan-tuan sebagai seorang pejuang hartanah dah dapat dah ilmu tadi, eh, maka tuan-tuan perlu sebarkan, eh, perlu sebarkan, perlu eh, sebarkan, perlu sharekan maklumat tersebut kepada bakal-bakal pembeli hartanah yang tuan-tuan ingin approach di luar sana okay ha, jadi pendekatan yang saya cerita ingat tak dulu yang saya pernah kongsikan dengan tuan-tuan puan eh copywriting yang padu tu macam mana eh beberapa hari lepas baru je minggu lepas saya ada kongsikan benda tu eh dan saya nampak ada rakan-rakan dan -rakan alhamdulillah dah mulakan eh teknik yang saya dah ajarkan tu eh yang mana tuan-tuan puan perlu buat apa yang dinamakan sebagai teaser eh lepas tu tuan-tuan puan kena buat soft selling eh dan dan terakhir sekali kena buat hard selling kan eh nah, jadi Tahniah, sabar saya ucapkan kepada siapa yang dah mulakan teknik tersebut eh, dan uh, saya mengharapkan lebih ramai lagi yang menggunakan teknik tersebut lah. Okay, jadi, bila kita cerita pasal teaser, bila kita cerita pasal soft selling, eh, tuan-tuan perempuan boleh gunakan eh, approach yang saya amalkan sekarang ni. Eh, maknanya perkongsian ilmu yang ada kepada prospek-prospek eh, yang ada di luar sana. Tak semestinya kita nak menjual setiap hari kan. Eh, jangan gunakan approach menjual setiap hari sebab apa apa tu bila kita asyik menjual eh hari-hari kita cerita nak jual barang pada orang jadi orang akan bosan dengan kita eh orang akan cerita ah dia ni tak habis, habis cerita nak menjual kan eh jadi kalau katalah tuan-tuan puan -tuan -tuan dah mulakan eh perkongsian eh yang benda-benda berilmiah benda-benda yang boleh menjentik minda eh boleh menerangkan kepada prospek kenapa mereka perlu uh, apa tu uh, apa uh, memastikan eh bahawa kewangan mereka kukuh barulah mereka eh, uh, boleh apa tu membeli hartanah eh uh, mereka dah mula kena menyimpan daripada sekarang eh mereka sepatutnya kena apa tu kira dulu eh apa yang dipanggil uh, profil kewangan mereka dah kena sediakan eh uh, so bila mereka dah sedar mereka dah tahu eh, mereka dah tahu kepentingan eh, uh, memiliki hartanah tersebut eh, barulah mereka akan tergerak hati untuk memiliki hartanah kan eh? jadi sepatutnya approach yang kita buat tu eh, kena buat lah macam mana yang saya, saya sarankan sebelum ni eh, kena ada teaser, kena ada soft selling dan kena ada hard selling okay, uh, dan ingat lagi tak eh, yang saya ceritakan sebelum ni eh, nampak, kenal, eh, suka dan percaya eh. so empat perkara ni tuan-tuan perempuan kena buat untuk memastikan yang tuan-tuan perempuan boleh eh, pegang emosi prospek tuan-tuan perempuan semua okay, kalau tak buat empat cara ni tadi nampak, kenal, eh, suka dan percaya, eh macam mana tuan-tuan perempuan -tuan -tuan nak pastikan yang mereka ni akan berurusan dengan tuan-tuan perempuan -tuan -tuan semua eh, ha, jadi itu yang saya apa tu uh, sarankan lah eh, kena buat eh marketing secara online ni dalam FB terutamanya eh bila kita buat FB marketing ni tak boleh tidak kita kena tampil ke depan, kita kena berjumpa dengan mereka secara maya macam ni eh macam saya buat FB live dan sebagainya ni eh dan kita kena tunjukkan kepada mereka yang tuan-tuan perempuan -tuan -tuan adalah eh, orang yang boleh dipercayai dan orang yang sepatutnya mereka eh, berurusan untuk membeli hartanah. Eh, okay. Jadi, okay, berbalik kepada slide saya ni, impian saya ni, saya minta tolonglah tuan-tuan perempuan semua sebagai pejuang-pejuang hartanah, sahabat-sahabat yang saya raikan sekarang ni eh, untuk kita apa ni uh, mendoakanlah eh, agar eh, kita semua berjaya eh, untuk membantu seramai mana yang boleh orang-orang eh, kat luar sana tu memiliki hartanah pertama mereka dalam tahun 2020 ni. InsyaAllah. Okay, so aminkan doa saya ni. Eh, tolong aminkan. Right? So, okay. So, kita tengok pula slide yang seterusnya ni. Eh. FB page hartanah dan anda. Okay, tadi kita dah cerita. Eh, kita dah cerita berkenaan dengan kepentingan bila kita nak buat satu iklan, bila kita nak buat uh, satu apa tu Uh, perkongsian eh kita kena pastikan iklan yang kita sampaikan apa yang kita kongsikan tu eh uh, outreach dia ataupun uh, mereka yang nampak iklan tersebut, mereka yang nampak posting tersebut mestilah ramai. Kan? Okay. Alhamdulillah setakat ni eh untuk hantaran anda anda kita dah ada 6000, lebih kurang 6000 orang followers lah. Eh bagi saya ni angka ni tak ramai mana pun eh tapi sekurang-kurangnya eh satu milestone untuk diri saya lah, eh, Sebab sebelum ni saya tak pernah pun buat um, FB page yang mana follower saya tu lebih daripada Seribu orang. <tak, tak pernah eh. Ni tu saya cakap. Saya buat FB page sebelum ni, followers yang ada tak sampai seribu orang. Kan? Ha, okay. Jadi untuk harta Nanda anda ni satu pencapaian bagi saya lah. Sebab saya dapat Alhamdulillah eh, 6,000 orang followers eh, yang dah follow page dan dah like page harta Nanda anda ni setakat ni lah eh, sehingga ke hari ni. Okay. Dan kebanyakannya adalah followers-followers eh, followers yang follow harta Nanda anda ni eh merupakan sahabat-sahabat Ren macam tu tuan puan semua ha, okey sahabat-sahabat Ren eh yang yang mana uh, memang inilah sebenarnya target saya. Saya wujudkan hartanah anda ni sebab tengok balik slide saya yang sebelum ni tadi kan eh saya nak membantu melahirkan seribu orang pejuang hartanah eh yang mana seribu orang pejuang hartanah ni boleh bantu saya pula untuk bantu seratus ribu orang eh memiliki hartanah pertama mereka. Ha, jadi Konsep yang saya buat dalam hartanah anda ni, approach yang saya buat adalah saya nak target, eh, saya nak tarik seramai mana yang boleh eh, pejuang-pejuang hartanah untuk follow page saya ni. Ha, uh, so mereka ni lah yang saya akan uh, apa ni, uh, sebarkan, eh, berkongsi ilmu, berkongsi tentang undang-undang uh, dan sebagainya dalam posting-posting yang saya buat dan eh, dalam apa tu siaran live yang saya apa tu uh, ke udara. Eh, jadi itulah sebenarnya target saya lah dan alhamdulillah sekarang ni dah ada lebih kurang 6,000 orang yang follow page Hartanah anda, anda. Eh? Okay, dan Ren uh, rent yang follow ni pula bukan daripada satu negeri je. Bukan daripada Selangor ataupun Kuala Lumpur saja, Daripada seluruh negara. Alhamdulillah. Eh, kita ada sahabat-sahabat daripada Johor. Kita ada sahabat-sahabat daripada Perlis. Even Sabah dan Sarawak pun ada. Eh? Uh, dan bila dah ramai macam ni, eh, tuan-tuan perempuan -tuan, uh, kata apa dah sui follow page saya. Okay. jadi saya nampak eh, perlu ada satu um, apa ni uh, program eh perlu ada satu um, platform ha, kita kita namakan benda tu sebagai satu platform lah eh perlu ada satu platform yang boleh menggabungkan ha, yang boleh menggabungkan tuan-tuan perempuan followers-followers yang dah sedia ada dalam peserta catatan anda, anda ni eh untuk tuan-tuan perempuan sama-sama buat duit eh, untuk tuan-tuan perempuan sama-sama mencari rezeki eh uh, dan orang uh, kata apa, uh, kita di platform mata anda Anda ni, kita boleh sediakan platform tersebut. Ha, so apa yang saya akan sediakan tu kejap lagi saya akan kongsikan, ha, okay? Dan setidak-tidaknya, eh, bila bila saya tengok lah, eh, bila saya buat live dan sebagainya kan, rakan-rakan eh, yang dah follow atau anda, anda ni saya tengok kebanyakannya semua uh, ada yang dah uh, berpengalaman luas, eh, dah lama, dah dalam industri, eh, dah jadi top rank pun ada, eh, yang dah jadi top rank pun ada yang mungkin Uh, dah uh, lebih daripada lima tahun, lebih daripada sepuluh tahun, eh, lebih daripada dua puluh tahun pun ada. Eh, yang dah jadi perunding kat tanah ni. Okay. Jadi um, ada juga yang masih baru, kan? Uh, yang mungkin baru uh, join dalam beberapa bulan yang lepas, eh, yang tak ada pengalaman langsung, kan? Okay. Uh, yang pentingnya dalam platform tanah anda, anda ni, kita dah wujudkan satu platform di mana rent yang baru, rent yang lama, rent daripada pelbagai agensi dan rent daripada seluruh negara dapat berkumpul dalam satu platform yang sama. Okay, itu sebenarnya niat saya sebab tengok balik matlamat dan impian saya tadi tu untuk membantu tuan-tuan perempuan. Jadi Alhamdulillah, bila dah wuj saya wujudkan uh, platform ni, ramai yang turut serta uh, dan saya akan uh, cuba pula bantu dengan mewujudkan satu lagi inisiatif yang mana tuan-tuan perempuan boleh join pula atas nadak anda, anda eh, tengok pada slide saya yang, uh, yang berikutnya kejap lagi. Eh. Okay. So apa yang saya ingin sampaikan kepada tuan-tuan dan puan? Okey, jadi uh, Okay okey, slide ni uh, kalau tuan-tuan dan puan boleh uh, go through eh. Pendekatan FB live yang saya buat. Okey, pendekatan FB live yang saya buat ni alhamdulillah sejak musim PKP eh daripada 19 saya bulan March yang lepas eh sampailah ke hari ini eh pada pukul 10 pagi macam ni kita selalu buat uh, perkongsian, sharing dan sebagainya dan uh, ramai yang telah turut sertalah. Eh, walaupun angkanya mungkin tak sampai beratus Tapi ramailah eh. Dan um, bila kita uh, leave it Orang kata kita stay kan eh, uh, Rancangan live tu Dan uh, saya biarkan aja dalam uh, pitch hatan anda ni eh, Saya tengok ramai juga yang kongsikan eh, Dan viewers tu mungkin dah Ada yang sampai reach sampai uh, seribu lebih eh, Ada yang mungkin sampai dua ribu dan sebagainya lah Kan eh. uh, Jadi pendekatan yang saya buat Bila saya buat live macam ni Okay saya nampak Um, ramai ren yang berminat, eh, ramai ren yang tertunggu-tunggu sebenarnya nak dengar apa sebenarnya perkongsian saya. Uh, dan saya merasakan bahawa dengan rancangan live macam ni lah, saya boleh eh, attract eh, seramai mana orang, eh, especially rakan-rakan sahabat-sahabat Brunei kat untuk join bersama. Uh, jadi bila saya buat live, saya nampak mungkin engagement itu lagi tinggi lah, kan? Okay. Dan inilah medium yang saya gunakan untuk berkongsi pengalaman, eh, berkongsi pendapat dan uh, orang kata apa, sharing ilmu di situ lah. Kan? Eh? Alright. So, apa yang sebenarnya saya nak cerita ni? Kan? Okay, kita tengok slide yang sekarang ni lah. Eh, bagaimana sebenarnya harta nanda anda boleh bantu anda? Uh, bagaimana HNA eh, boleh bantu anda? Okay. So, sekarang ni saya nak buka peluang. Eh, saya nak buka peluang dan nak jemput anda semua eh, untuk join Hartana dan anda. Eh, bagaimana cara nak join tu dan apa sebenarnya yang saya nak ajak tuan-tuan perempuan join ni? Ha, okay. So yang pertama sekali saya nak jemput tuan-tuan perempuan semua especially bagi Ren yang mungkin sedang menghadapi masalah. Eh, sedang menghadapi masalah untuk eh, mencari prospek buyer kan so dia dah ada listing banyak dalam tangan dia tapi dalam masa yang sama listing ni susah nak jual eh listing ni susah nak jual jadi saya buka peluang ni eh saya jemput tuan-tuan perempuan semua untuk join hatan anda anda eh menjalinkan kerjasama dengan sahabat-sahabat REN yang ada di luar sana eh dari seluruh negara macam saya beritahu tadi ada 6,000 followers dalam page hatan anda anda dan saya buat live ni boleh dikatakan hampir uh, sepanjang masa setiap hari Eh, saya akan buat line macam ni eh, dan saya buka peluang eh, untuk tuan-tuan perempuan eh, mencari rakan-rakan rent yang berminat untuk buat COA ataupun co ataupun co-broking dengan tuan-tuan perempuan semua. Ha, ah, so tu yang saya tulis dulu tu, eh, menjalinkan kerjasama dengan sahabat-sahabat rent dari seluruh negara tak kira lah dari agensi mana mereka berada eh, co-broke COA dengan mereka. Okay, so macam mana caranya tu? Eh? Tuan-tuan perempuan boleh sharekan listing eh, sharekan listing yang ada kepada rakan-rakan rent yang lain melalui platform hartanah anda eh, yang mana saya akan ceritakan dalam slide uh, berikutnya Okey, kejap lagi saya akan kongsikan macam mana cara je tu eh, dan semua ni saya buat secara percuma. lillahi ta'ala, saya tak kenakan apa-apa bayaran pun aa, uh, so saya nak bagi tuan-tuan perempuan -tuan, eh, bila tuan-tuan perempuan -tuan -tuan ada listing eh, dan tuan-tuan perempuan -tuan -tuan rasakan bahawa listing tu susah nak jual dan cuba nak buka listing tu kepada orang lain eh dan mungkin tak ada siapa pun yang berminat untuk bantu eh nak tolong jualkan listing tersebut kan okay. jadi platform yang saya sediakan ni sekurang-kurangnya tuan-tuan puan boleh maklumkan eh maklumkan kepada rakan-rakan dan yang ada 6000 orang dalam page atau anda, anda ni okey aku ada listing ni dan aku nak buka listing ni untuk COA jadi siapa-siapa yang berminat untuk COA dengan aku dipersilakan Ah ha, dengan syarat anda bersetuju untuk comply dengan eh dia punya terma-terma yang terkandung di dalam COA uh, apa tu rules lah antara anda dengan agensi yang lain dan sebagainya kan eh so anda kenalah bersikap jujur eh, dan anda kenalah comply dengan syarat-syarat yang telah ditetapkan eh kena isi borang dan sebagainya eh kena dipersetujui eh co-broking punya commission dan sebagainya itu macam mana kan eh ha, cuma yang saya nak ceritakan kat sini kami di hadapan anda ingin membuka peluang eh bagi sesiapa yang ingin mencari co-a agent eh yang nak mencari co-broking agent eh so platform tu kami akan sediakan di hadapan anda, anda. Okay, bagaimana caranya? Tidak lagi saya akan ceritakan. Okay, So yang paling bawah sekali tu tuan-puan kena baca kat situ eh yang penting anda kena betulkan niat. Eh betulkan niat untuk apa? Untuk membantu orang lain eh. Membantu siapa? Yang pertama sekali untuk bantu diri anda jugalah. Eh, membantu diri anda mencari prospek buyer yang berminat untuk membeli tanah tersebut. Eh, yang kedua anda boleh bantu eh, rakan-rakan REN yang lain eh, untuk mana-mana rakan-rakan yang mungkin tak ada listing kat tangan mereka sekurang-kurangnya mereka bolehlah pasarkan listing yang ada ni eh, untuk tarik prospek buyer eh, di kalangan apa ni followers-followers mereka pula kan eh. dan yang ketiga untuk bantulah penjual tadi eh, nak membantu dia untuk menjual tanah dia dengan cepat eh, dan yang seterusnya yang terakhir untuk bantulah eh, prospek buyer tadi tu memiliki hartanah mereka kan eh jadi ingat anda boleh bantu empat golongan di situ bantu diri anda sendiri eh bantu rakan rent yang anda COA tadi eh bantu penjual dan juga bantu pembeli hartanah tersebut okey so niat tu memang kena betulkan dan kena pastikan yang anda faham yang empat-empat empat orang yang anda kena bantu ni tadi eh dan yang paling penting sekali anda kenalah jujur dalam berurusan eh kena jujur dalam berurusan dan jangan ingat nak sailang orang, jangan ingat nak tipu orang jangan ingat nak berdajalkan orang okay saya haramkan sama sekali, kalau anda buat macam tu dalam platform mata dada anda dan kalau saya dapat tahu perkara tersebut daripada orang yang anda aniaya tadi, saya tidak akan teragak-agak untuk eh ban anda daripada page saya dan saya akan uh, kata apa aa uh, uh, apa aa uh, lah ban anda daripada pihak saya lah. Nak doakan tak baik tu tak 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 tak, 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 tak eloklah kan eh. Tapi dalam masa yang sama saya nak anda sedar eh bahawa perkara yang anda buat kalau anda sailang katalah anda dah buat koin dengan orang lain eh dah gunakan platform atas anda anda ni tiba-tiba anda tak owner apa yang anda dipersetujui dan dah dijanjikan tadi kan eh nak bayar komisen tu tak bayar dan sebagainya. Ha, tu memang saya Uh, apa tu um, pantang sama sekali lah eh. dan uh, kalau berlaku macam tu ada rakan COE anda tu mengadu kepada saya dia saya tak kata agak-agak untuk ban anda dan uh, minta maaf lah eh, kalau misal kata saya saya apa ni um, tak melayan anda seperti mana yang saya layan anda sebelum ni lah ha, sebab saya tahu anda bukan orang yang jujur dan saya rasa anda tak patut menerima layanan yang baik daripada saya okay alright, alright. so bagaimana caranya eh macam mana cara nak buat benda tu okay So bermula pada 2 Jun 2020. Okey, tak lama dah ni eh? bulan depan lepas raya ni. Eh minggu lepas raya ni kita akan mulakan. Eh 2 Jun 2020 tu hari Selasa eh pukul 9.30 malam. Ah ha, selalu kita ke udara dalam tempoh PKP ni kita ke udara sebelah pagi pukul 10. .00. Ha, tapi start daripada lepas raya nanti eh dah habis raya tu 2 Jun tu untuk malam yang kita nak buat eh start malam pertama yang kita nak buat tu eh Pukul 9.30 malam, eh, kami akan adakan segmen FB Live. Eh, FB Live yang dipanggil Jom Kongsi. Eh, segmen tu kita panggil dia sebagai Jom Kongsi. Eh. InsyaAllah program ni akan diadakan setiap minggu pada hari Selasa lah. Ha. So kalau dulu, eh, sebelum PKP, memang saya ke udara secara live hari Selasa malam. Eh, okay. Jadi untuk um, apa ni menggerakkan balik uh, apa yang saya dah buat sebelum ni, sebelum PKP dulu, Eh, saya akan ke udara secara live setiap hari Selasa malam pukul 9. Eh, pukul 9. Eh, tapi untuk segmen jom kongsi ni saya akan start pada jam 9.30 lah. Ha, so kita allocate lebih kurang dalam 30 ke 40 minit untuk segmen jom kongsi ni. Eh, dalam rancangan FB Live di page syaratan anda anda. Ha, okay. So apa yang saya akan buat eh, melalui jom kongsi ni? Saya akan jemput tiga orang sahabat Ren. Ha, saya akan jemput tiga orang sahabat Ren eh, yang berminat untuk kongsikan listing mereka nak cari koi agent eh, untuk duduk sepentas dengan saya. Ha, saya akan gunakan platform StreamYard ni yang saya tengah gunakan sekarang ni untuk saya invite tuan-tuan perempuan eh, yang berminat tadi tu eh, dan beruntung tadi tu, yang bernasib baik tadi tu untuk duduk sepentas dengan saya. Kita buat benda tu macam two-way punya communication macam ala-ala bentuk forum lah. Ha, saya ni jadi moderator, saya akan jemput anda. Katalah nama orang tu Abu. Okey Abu, dipersilakan untuk join. Okey, so Abu pun duduk sebelah saya. So Abu pun akan menceritakan tentang hartanah yang dia ingin eh uh, jual dan dia ingin mencari prospek uh, apa ni buyer ha, dan mana-mana rakan-rakan ren yang tengok rancangan live tu yang berminat untuk tolong Abu pasarkan eh marketkan hartanah dia tadi tu, eh boleh contact Abu directly. Ha, okay, alright. Tu itu yang saya ingin uh, apa tu buatlah eh, dalam segmen jom kongsi ni. Eh, boleh bayangkan eh uh, macam mana segmen tu. Okay, nampak muka saya, nampak muka uh, Abu ni tadi eh, tengah bercerita macam tengah bersembang. Okay, so Abu ceritakan lah. Okay, coach hari ini saya ada uh, tanah yang ingin saya kongsikan kepada rakan-rakan Ren yang sudi nak bersih OE dengan saya. Okay, tanah tu adalah uh, sebuah apartmen di uh, sekian-sekian. Okay, berapa square feet apa semua kan. Uh, so Abu ceritalah. Ha, dia cerita, dia upkan tentang hartanah yang dia nak uh, ni, COA dengan ejen-ejen yang di luar tadi. Okay, so bila rakan-rakan tengok, sahabat-sahabat eh, yang lain tengok, okay, oh, okay. So, dia dah dapat gambaran, okay, dia berminat ketidak untuk tolong Abu COA. Kan, okay, so kalau dia berminat, so maknanya dia ambil listing tu, dia akan contact Abu. Okay, Abu, aku berminatlah nak COA dengan kau. Okay, so boleh tak kalau kita ni? Ha, so, terus arrangekan macam tu, directly face-to-face -face dengan Abu sendiri okay. Jadi macam mana cara pendekatan yang saya buat? Okay. Tiga orang eh, dia boleh kongsikan maksimum dua listing. Uh, so maknanya seorang tu satu satu orang dia boleh kongsikan maksimum dua listing. Jadi ada enam listing pada satu-satu malam lah. Uh, kan ada tiga orang setiap seorang boleh kongsikan dua listing. Jadi tiga kali dua ada enam listing yang kita akan kongsikan. Uh, nampak ke nampak? Eh? Okay. So satu listing yang dia nak cerita, uh, sorry satu orang yang nak cerita tu yang ada dua listing tu saya bagi dia masa lebih kurang dalam uh, kata apa lima minit. Uh, lima minit. Jadi kalau misal kata dia ada uh, apa tu tiga orang di situ so plus minus lebih kurang dalam lima belas minit lah dia nak ceritakan. Uh, okay. Dan kalau kata telajak tu tak kisahlah kita tak adalah macam tekan buzzer. Oi kau dah kena stop sekarang. Tak adalah kan eh. So, so benda tu kita bergantung pada moderator lah. Kalau saya kata eh dia ni melampau sangat ni, cerita panjang sangat cerita ni. Orang lain pun nak cerita juga kan. So kita stopkan dia kejap lah kan. So kita bagi tahu eh Abu masa kau dah habis dah ni kan. So bagi peluang kat kawan-kawan lain nak cerita listing dia pula lah eh. So moderator yang akan mainkan peranan untuk uh, stop ataupun uh, ni lah teruskan dia punya tu lah. Eh. Okay so itu untuk uh, kata apa siaran uh, apa FB live uh, jom kongsi tadi tu. Eh. So bagi yang berasal untuk menjadi presenter eh anda dimestikan untuk menghantar butiran dan gambar listing anda eh kepada kami melalui email anda@gmail.com eh dengan tajuk ah ha, kena letakkan tajuk kat situ #jomkongsi eh dekat bahagian subject tu eh, dekat bahagian title tu letakkan jom kongsi eh dan kami akan memilih listing tu berdasarkan kepada first come first basis lah. Ha, sampai siapa cepat dia yang dapat eh alright So untuk maklumat lanjut, eh, tuan-tuan puan-puan bolehlah berhubung dengan saya, ambil nombor telefon saya tu 012-655-0685. Okay? Ha, okay. Setakat ni ada apa-apa nak tanya tak? Ada apa-apa nak tanya ke setakat ni? Okay, ada lebih kurang enam orang yang tengah tengok apa ni saya live ni. Okay, dengan perkongsian saya tu rasa-rasanya perkongsian yang saya buat ni, eh, jom kongsi ni, tuan-tuan perempuan uh, berminat tak nak join? Haa, ah, okey. okay. So, tuan-tuan perempuan cuba bayangkan eh, setakat ni memang selama yang saya buat live ni, saya bercakap seorang-seorang. Eh, saya tak ada partner yang yang uh, jadi sidekick saya lah. Uh, ah, jadi, saya buka peluang tu untuk tuan-tuan perempuan jadi sidekick saya. Uh, ah, tapi benda yang nak diceritakan tu, benda yang memang Aa, kata apa benda yang dah memang ada dalam pengetahuan tentu puan-puan lah Ah kan cerita benda yang kita dah tahu eh rumah yang kita nak jualkan tadi tu kan. Aa, jadi bila katalah tentu puan-puan bersedia eh dengan uh, listing yang tentu puan-puan ingin uh, sampaikan tadi eh um setidak-tidaknya bila kita bersiaran share live tak adalah tentu puan-puan rasa awkward sangat. Aa, kan beberapa apa tu siaran live yang kita buat sebelum-sebelum ni saya selalu menekankan tentang FB live eh. jadi ramai yang kata malu lah segan lah coach eh. nak cerita dengan orang tak tahu apa benda nak cerita jadi saya fikir-fikir ok macam ni lah saya buat je platform ni eh. saya buat platform ni saya panggil tuan-tuan perempuan duduk sebelah-sebelah dengan saya ha, nanti kalau agak-agak macam jam tu ha, saya masuk lah saya sebagai moderator tu akan bantu tuan-tuan perempuan okay. Tak apa, untuk permulaan ni just nak try kan, nak try, orang kata pun try lain error punya masa kan eh. Kalau tak sampai bila-bila kita tak akan live macam ni kan eh, Tak tak ada keberanian untuk tampil ke depan nak live dengan orang <laughs> kan. Jadi saya anggap jom kongsi ni sebagai satu cara untuk mendidik eh, Tuan-tuan perempuan, -tuan -tuan, eh, untuk membiasakan tuan-tuan perempuan -tuan, buat apa ni, siaran live dengan eh, viewers yang ada ah, okay. Dan uh, saya harapkan benda ni berjaya lah eh, Membantu tuan-tuan perempuan -tuan dan membantu um, apa tu mencapai matlamat yang saya impikan tadi itu untuk 100,000 orang dapat tengok. Okey, cuba bayangkanlah katalah eh yang tengok secara live itu katalah ada 100 orang lah katakan. Ha 100 orang tolong tuan-tuan puan-puan jadi co agent. Eh ha, tolong iklankan apa yang ada tu kan. So bila dah uh, jadi co agent Daripada tuan-tuan perempuan bergerak secara solo, macam saya cerita kat awal-awal tadi, bergerak secara solo dengan bergerak secara berjemaah, eh, impact dia tu mestilah berbeza. Kan? Bila kita bergerak secara berjemaah tu, lagi mudahlah untuk kita, eh, mendapat prospek buyer kat situ. Eh? Okey. Waalaikumsalam, Rafi Property. Terima kasih, eh. So, siapa-siapa yang dah join ni, okey, Abang Rafi. Ha, kalau berminat nak join apa yang saya ceritakan tadi tu, boleh, uh, apa tu, saya dah pin kan post tu, eh, letakkan dekat dekat ruangan komen tu, Eh, jadi boleh bagilah maklumat-maklumat yang saya apa tu perlukan eh, dan emailkan kepada saya. Eh. Sekurang-kurangnya saya dah uh, apa tu dah terima email tu nanti kita dah boleh mulakan. Jadi untuk uh, apa ni permulaan tu, eh, permulaan tu sebelum 30 hari ni tu kena bagi kepada saya sebab kita nak uh, letakkan uh, apa tu posting berkenaan dengan uh, property yang tuan-tuan puan ingin buat Uh, co-broking tadi tu yang ingin uh, sampaikan tadi tu di dalam kita punya slide. Ha, saya akan buat handout slide macam ni lah. Eh, saya akan buat handout untuk uh, sampaikan slide ni eh, dan property tu perlu letakkanlah butir-butir dia dan juga gambar-gambar dia. Ha, nanti saya akan sediakan slide. Jadi bila tuan-tuan perempuan tengah bercerita tu eh, setidak-tidaknya bolehlah nampak apa yang kita nak kongsikan tu dalam gambar tu. Uh, so apa ni tak adalah macam kita bercakap seorang-seorang kita nak suruh orang tu image ni kan. Uh, so gambar tu memang dah ada. Saya akan kongsikan macam mana saya buat slide sekarang ni lah. Uh, okay alright. So setakat ni ada apa-apa nak tanya tak? Okay ada apa-apa nak tanya? Siaran live kita ni dah nak sampai ke penghujungnya. Terima kasih lah eh kepada siapa yang dah join dan uh, saya mengharapkan agar ramailah yang menyahut seruan saya ni, eh, menyahut cabaran saya ni eh, untuk kita bersekutu bertambah mutu. Uh, kalau tak, tak adalah tuan-tuan perempuan nak buat kan, uh, nak buat live ni daripada day one saya duk cakap kena buat live, kena buat live sampai bila-bila pun tak start-start. Sebab masing-masing malu, semua rasa macam ah, nak buat live ni tak ada kekuatan lagi lah coach nak cakap pun orang semua kan. Okey tak apa duduk sekali dengan saya. Eh duduk berdua dengan saya eh berdepan berdepan dengan saya sekarang ni eh kita duduk bersembang apa semua ni. Eh sekurang-kurangnya saya boleh bantu. Kalau agak-agak eh -er, tak tahu nak cakap apa tu nanti saya akan tolong mencelah di situ. Ah ha, saya akan bantu tuan-tuan perempuan semua eh. So nak ceritakan benda apa? Ceritakan tentang listing yang ada kan? Takkan nak cerita listing sendiri pun tak tahu. Eh nak cerita listing sendiri pun tak tahu macam mana nak jadi rent? Aduh, betul lah kalau macam tu kan eh. So, cerita listing sendiri je, bukan susah pun kan. Okay. Putri baru join, Allah Akbar. Tak apa, nanti Putri boleh tengok eh, rewind balik. Okay, siapa lagi yang baru join ni? Uh, Wan Nurhana ni, terima kasih banyak-banyak. Siapa-siapa yang baru join ni? Kita dah hujung dah ni, dah nak sampai ke ke apa ni penamat eh, jadi siapa-siapa yang baru join ni boleh tengok uh, apa yang saya kongsikan dan slide saya kongsikan tadi tu saya akan buat uh, dia punya PDF format eh, saya akan masukkan dalam uh, apa tu Telegram channel eh, saya akan bekalkan dalam Telegram channel slide yang saya dah kongsikan tadi tu eh, untuk tuan-tuan perempuan uh, go through lah lepas ni Okay, alright. So tu saja. Tak ada apa-apa nak tanya ke? Oh tengah viewing rumah. Oh tahniah tahniah. Okey. Ha so, macam ni dah close ke Putri? Kalau dah close tahniah saya ucapkan eh. Okey, so itu sajalah eh perkongsian saya untuk pagi ni. Jadi saya ucapkan ribuan terima kasih kepada anda yang dah join rancangan live ni dan saya harap apa yang saya kongsikan tadi tu mendapat uh, manfaat kepada semua dan mana yang baik tu ambillah sebagai panduan mana yang tak baik tu tinggalkanlah jauh-jauh eh, dan uh, saya doakan tuan perempuan uh, apa diri permudahkan segala urusan eh berjaya dalam uh, segala lapangan yang tuan perempuan cemerlang eh dan insyaallah uh, dengan adanya saya di sini sekurang-kurangnya saya boleh uh, bantu lah tonton perempuan kalau ada uh, permasalahan dari segi undang-undang eh ada apa-apa benda yang mungkin diperlukan tadi oh lupa Tadi soalan yang uh, siapa tanya tadi eh? Uh, lupa pula saya. Berkenaan dengan lead interest. Ah Nur Afiq. Ah Nur Afiq dia tanya, "Salam tuan, macam mana kira lead interest untuk 90% baki kalau lambat bayar pada tuan rumah yang 80% tu?" Okey, dia gini. Lead interest tu dikira eh, berdasarkan kepada uh, jumlah yang belum berbayar. Okey, contohlah katalah tuan-tuan dan -tuan, puan beli rumah tu dengan harga 100,000. Eh 100,000 eh. Katalah Nur Afiq beli dengan harga 100,000. Okey bila kita beli rumah kita bayar 10% deposit dulu kan eh bayar 10% deposit so ada baki lagi uh, 10% deposit equivalent tu 10000 eh 10000 eh so ada baki lagi 90000 Okay, jadi 90000 ni kalau katalah 90000 ni belum lagi dibayar kepada penjual eh dalam tempoh yang ditetapkan which is biasanya dalam S&P kita akan tulis 3 bulan daripada tarikh S&P lah eh 3 bulan daripada tarikh, daripada tarikh perjanjian jual beli tu Eh katilah perjanjian jual beli tu kita tanda tangan ni pada 1 bulan Mei. Eh dan 3 bulan tu kalau katalah uh, uh, tempohnya sehingga berapa bulan? Eh 1 bulan Mei, 1 bulan Jun, 1 bulan Julai, 1 bulan Ogos. Okey, so maknanya tarikh akhir untuk kita selesaikan eh bayaran tu kenalah bayar sebelum 1 hari bulan Ogos. Kan? Eh. So kalau katalah kita terlewat bayar, eh terlewat bayar dan masuk bulan 9, dah masuk bulan September. Okey, jadi masa itulah sebenarnya eh interest yang 8% tu dikira dan bermula. Ha, okey. Kalau tadi 8% tu nak dikira daripada mana? 8% tu akan dikira daripada jumlah yang belum berbayar kepada penjual, which is 90,000 tadi. Ha, okey. So kalau katalah sekejap saya ambil calculator ni eh kita kirakan eh. Katalah jumlah dia tadi 90,000 yang belum berbayar. Eh 90,000 eh kalikan 8%. So maknanya ada 7,200 bahagikan dengan eh jumlah hari setahun 365 hari. So maknanya satu hari RM19. Ah ha, satu hari lewat eh Afiq kena bayar kepada owner tadi tu RM19. Ah ha, lepas tu kalikanlah dengan jumlah hari yang lewat tu. Ha, katalah lewat bayar tu sehingga sembilan. Uh, eh sorry, uh, sehingga 1 bulan 10. So maknanya sebulan selepas tu Eh, satu, ha, lah. Aa. so, daripada satu bulan sampai satu bulan Katalah satu bulan baru bayar keseluruhan baki RM90,000 tadi tu kan. Ha, so, maknanya RM19.73, eh, dia ada RM73 buat kat situ, kalikan dengan 30 hari. Ha, so, maknanya faedah lewat bayar yang kena bayar tu adalah lebih kurang RM591. Ha, okay. Aa, so, itulah cara macam mana kita nak kira late interest. Okay, tak apa. Kalau tak nampak lagi cara nak kira tu macam mana boleh contact saya. Eh. Contact nombor handphone saya 012-655-0685. Nak call boleh, nak whatsapp pun boleh. Tidak lagi. Alright. Okay, so tu sajalah yang saya nak kongsikan pada hari ini. Kita dah terlajak dah. Lebih pukul 11 dah pun. Eh. Okay, so um, saya apa tu sudahi dengan wabilahi taufiq oleh daya. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bye-bye.